dengan Sultan Ibrahim II untuk harapkan sekolahku. Dan kita ada izinir kat sini. Izinir apa yang awak isi kat borang tadi? Awak apa dah? Saya minta bilik muzik untuk sekolah saya. Awak nak alat muzik tau? Sebab masih sekarang minat muzik kan? Pernah main gitar. Alright, Izudin minta bilik muzik. Anda semua nak apa? Pastikan bila Zoomers kita ke sekolah anda, cepat-cepat isi korang. Minta je apa-apa. Nak kelas ada aircon, nak apa lagi? Bilik muzik, nak... Nak apa-apa je, you guys name it. InsyaAllah kita akan hangatkan sekolah anda. Harapkan pelantai hangatkan sekolah aku. Lebih hangat, lebih hangat.